3. Pihak yang ingin melaksanakan program rekatan diingatkan sentiasa mematuhi prosedur rasi standard SOP yang telah ditetapkan bagi mengekang penularan COVID-19. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata, pemakaian pelitup muka adalah diwajibkan selain penganjur perlu memastikan penjarakan fizikal diamalkan sepanjang program berlangsung. Program Katan Is'adul Usrah 2020 dijalankan serentak di seluruh negara dengan kerjasama Pertubuhan Ibnu Sina Malaysia Papisma khusus untuk meringankan beban ibu bapa, penjaga asnaf dan golongan B40 dalam melaksanakan tuntutan ibadah berkatan. We'll be right back.